Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pada pagi ini alhamdulillah kita dapat bersua lagi dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita dapat sharing sesuatu ilmu pada pagi ini. Ilmu berkenaan dengan bisnes dan perniagaan. Pada hari ini kita akan berbincang berkenaan dengan beberapa topik yang sangat istimewa di hati para peniaga. Dan rancangan ini saya namakan bersama Saadi, iaitu saya sendiri. Selamat datang kepada rancangan bersama Saadi. Kita akan membincangkan berkenaan dengan penjenamaan. Berapa banyak orang yang berniaga tapi tidak tahu jenama. Berapa banyak ramai orang yang berniaga tetapi tidak tahu hala tuju perniagaan kerana tiada penjenamaan. Jika anda ada pen dan kertas, anda boleh salin ilmu-ilmu yang kita akan share pada hari ini, iaitu berkenaan dengan 5 asas jenama bisnes anda. 5 asas jenama bisnes anda. Okey. Apakah dia penjenamaan? Penjenamaan sebagaimana kita maklum adalah berasal perkataan nama. Setiap sesuatu benda adalah memerlukan nama untuk diingati oleh ataupun branding yang senang diingati oleh orang yang berurusan dengan kita, iaitu customer kita. Okey. Tanpa membuang masa lagi, apakah dia 5 asas tersebut? Yang pertama, logo sebagaimana yang kita tahu adalah satu bendera ataupun jelencana bagi perniagaan. Setiap perniagaan sangatlah rugi kalau seseorang itu membuat bisnes tapi tidak membuat logo ataupun membuat lencana ataupun bendera untuk perniagaannya. Rugi kerana customer akan mengingati apa yang anda serviskan atau jual pada mereka. Jadi amatlah rugi apabila customer pada pertama kali membeli dan melupai anda disebabkan anda tidak membina logo ataupun jenama. Ya, sangat penting sebuah perniagaan memerlukan jenama, memerlukan logo. Logo umpama bendera ataupun umpama branding kita ataupun nama kita, nama syarikat kita ataupun yang mudah untuk pelanggan mengingati kita. Jika pelanggan sudah melupai kita, bermakna perniagaan kita tidak boleh kekal lama. Apakah dia yang kedua? Iklan. Apabila anda telah membuat proses membuat jenama, anda perlu mengiklankan logo anda. Ya. Logo anda perlu di advertisekan kepada umum supaya orang mengetahui apakah yang anda niagakan dan maknanya daripada populasi manusia ataupun rakan anda di Facebook semua mengetahui apakah yang anda sedang niagakan. Okay. Yang ketiga, cipta suasana. Anda perlu mencipta suasana bisnes anda ataupun penjenamaan anda ataupun kedai anda ataupun di Facebook anda suasana supaya pelanggan anda akan mengingati anda. Contohnya suasana, apakah perasaan anda bila anda pergi KFC? Apakah suasana yang diberikan oleh KFC? Anda akan mengingati suasana itu.
sehingga bila-bila. Kerana KFC mewujudkan suasana. Walaupun anda membayar dengan harga yang mahal, tapi anda membayar suasana sekali. Itulah yang dinamakan cipta suasana. Apakah yang keempat? Taja sponsor. Anda perlu taja ataupun sponsor sesuatu majlis ataupun kenduri ataupun kerayaan ataupun banner untuk tujuan kebajikan sosial supaya jenama anda lebih dikenali ramai. Apabila jenama anda telah dikenali, maka peluang anda untuk dikenali dan dihebohkan akan lebih besar. Apakah yang kelima? Sistem. Sistem bermaksud anda perlu mensistematikkan logo anda dan pengiklanan anda menjadi lebih mesra pengguna. Sistem bermaksud anda walau bagaimanapun anda tidak dapat tidak, pengguna akan menggunakan produk anda disebabkan oleh penjenamaan anda. Dan sistem itu tidak berubah dari semasa ke semasa. Okey, itu saja setakat ini perkongsian kita pada hari ini. Jadi segala masalah ataupun pertanyaan anda boleh WhatsApp terus kepada saya 011-3198-3528 atau anda boleh terus ke Facebook saya, Facebook Kad Kahwin Station. Kad Kahwin Station KAD huruf besar tolak Kahwin Station. Sekian, jumpa lagi di masa akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.